Hai, assalamualaikum semua. Ini adalah mi sup daging. Jom kita masak. Mula kita panaskan minyak. Tumiskan bawang merah dan bawang putih yang diiris. Guring kekuningan. Sementara itu sediakan semua bahan-bahan yang lain ya. Bila bawang telah mula kekuningan, kita masukkan air. Mungkin kita tutup, biarkan dia mendidih. Apabila dah mendidih, kita masukkan meatball. Lepas itu daging yang telah direbus dan juga air rebusan daging. Lepas itu kita reningkan lagi dan masukkan paste rempah sup. Carrot dan kacang lagi. Biarkan mendidih. Lepas itu kita masukkan mie, kacang sebentar dan juga sayur kubis, tomato dan cili. Kacang lagi, pukul telur 2 biji. Masukkan telur kita. Okey, kacau perlahan saja. Masukkan garam. Bagi cukup rasa. Lada sular. Dan kacau sedikit. Dah boleh padam api. Akhirnya kita taburkan daun sup dan daun bawang. Okey, dah siap mi sup daging. Selamat mencuba.